Bagaimana kahak yang membatalkan puasa? Kahak yang batalkan puasa. Kahak tu daripada dalam dada kita waktu tu. Waktu tu. Boleh setakar telah mula. Batal puasa. Kahak yang duduk main dalam mulut. Ia bukan daripada dada, bukan daripada luar. Duduk dalam mulut, tertelang. Tidak batal. Ha, lagi. Kahak keluar daripada mulut dah batal. Adio pun batal. Neh, ada gitu. Tengah-tengah duduk saja, mari kahak. Jatuh daripada hidung, duduk dalam mulut. Kena ludah. Bang, makruh tu dalam mulut. Kita pun telang, batal. Tertelang, tak batal. Kahak tertelang, tak batal. Yang sengaja telang mana? Hak darang kokong. Tubik, telang mula, batal. Eh, ha. Jangan sayang kahak, ludah lah. Aidio sama macam kahak. Cuma kalau kita aidio ni, orang tak panggil dalam dada, duduk dalam mulut sama dah. Telang tak batal. Sengaja telang pun tak batal. Eh, ha, kahak lain, sengaja telang, batal. Eh, kerana kahak ni bukan asal mulut, asal daripada dada. Ha. Tuan buhat jenis lendir dalam dada kita sentiasa ada. Kadang-kadang proses pembahagian lendir itu tidak betul, maka terjadi kahak yang berlebihan. Ha, itu saja. Nah, dan wajib tekuk kita ni berlendir. Kalau tak berlendir, sakit kita. Makan nasi, oh, dih kok. Nampak? Ha, dia kena berlendir. Nah, lembab. Haa.